Auzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi ajmain alhamdulillah selamat datang selamat berjumpa lagi kita dalam sesi kita pada kali ini iaitu kita akan bersama-sama untuk melihat sinopsis daripada juzuk yang ke-25 insyaallah dalam keadaan kita telah menyambut Ramadan selama 25 hari ataupun esok 25 hari insya-Allah hari yang ke-25 kita telah membaca sepatutnya insya-Allah juzuk yang ke-25 daripada mushaf dan insya-Allah pada malam ini pada sesi ini saya akan cuba untuk berkongsi sedikit berkenaan apakah yang dikandung oleh juzuk ini iaitu juzuk yang ke-25 daripada mushaf kita insya-Allah dalam juzuk yang ke-25 ini Allah Subhanahu Wa Taala Uh, telah meletakkan uh, ada beberapa sebenarnya telah Allah Subhanahuwataala telah turunkan uh, beberapa surah sebenarnya dan telah, telah diletakkan di dalam juzuk yang ke uh, 25 ini iaitu juzuk yang pertama surah yang pertama adalah uh, surah Fussilat uh, di mana kita telah melihat surah Fussilat sebelum daripada ni uh, terletak sebahagiannya uh, di juzuk yang ke 24 tetapi sebahagian lagi terletak di dalam uh, juzuk yang ke uh, 25 yang kita lihat pada malam ni Uh, kemudian yang keduanya ialah uh, surah Ashura uh, keseluruhan surah Ashura uh, terletak di dalam juzuk yang ke-25 ini kemudian surah Zuhruf juga begitu semua surah Zuhruf terletak di dalam juzuk ini kemudian surah Ad-Dukhan semuanya terletak di dalam juzuk ini dan kemudian sebahagian sebahagian yang awal dari, iaitu daripada ayat 1 sehingga ayat 32 terletak di dalam surah ini ...dalam juzuk ini iaitu surah al Jasiyah. Jadi, lebih kurangnya... ...kita boleh lihat bahawa... ...di dalam juzuk yang ke-25 ini... ...kita ada sebanyak lima surah. Iaitu surah Fusilat... ...surah Syura, ...surah Zukhruf, ...surah Ad-Dukhan... ...dan juga surah al Jasiyah. Jadi, sebagaimana telah kita sebutkan semalam... Eh, ...sebenarnya... ...bahawa terdapat enam surah... Eh, ...terdapat enam surah... ...yang mana... Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah mulakan dengan Hamim ataupun tujuh sebenarnya tujuh eh tetapi enam surah ni mengandungi uh, seolah-olahnya mesej yang sama eh. Uh, iaitu apa mesejnya yang dipanggil sebagai surah-surah yang dimulai dengan Hamim ini iaitu yang bermula dengan Fussilat dan kemudian selepas tu berakhir dengan Al-Ahqaf tetapi surah Al-Ahqaf tak termasuk dalam juzuk ini eh pada kali ini Juzuk yang ke-25 ini mengandungi lima daripada surah-surah yang mana kesemuanya adalah dimulakan dengan hamim. Eh. Jadi, kita juzuk sekarang juzuk yang ke-25. Semuanya hamim. Jadi, surah hamim ini sebenarnya ialah disatukan dengan beberapa perkara. Yang pertama, kesemua hamim ni, surah hamim ni adalah surah-surah makiyah. Itu yang pertama sekali. Iaitu turunnya di Mekah Al-Mukarramah. Yang keduanya semua surah-surah ini menceritakan nilai tinggi al-Quran iaitu kehebatan al-Quran kemuliaan al-Quran ke nilai-nilai yang ada dalam Quran adalah merupakan nilai-nilai yang paling tinggi yang sepatutnya dihormati dihargai sepatutnya dipandang mulia sepatutnya kita berlomba-lomba untuk membacanya menilainya merasakan ke kehebatannya. Perkara yang ketiga saya petik sebahagian eh daripada eh, apa yang dikongsi bersama di dalam surah-surah Hawamim ini yang dipanggil Hawamim eh iaitu yang ketiga ialah pentingnya kekesatuan eh? kesatuan kesatuan minta maaf kesatuan iaitu kita ni bersatu ini disebutkan secara jelasnya di dalam surah ash syura kemudian yang keempat iaitu kesemuanya menceritakan tentang nabi nabi Musa dan juga Bani Israel jadi Allah Taala sebutkan Musa dengan Bani Israel bermacam-macam bentuk tetapi kesemuanya tidak lari daripada menceritakan Nabi Musa dan juga Bani Israel. Nabi Musa dan juga Bani Israel. Di dalam semua Hawamim ini dan kemudian seterusnya Allah SWT juga sebenarnya juga memberi isyarat. Di dalam surah Hawamim ini iaitu perpindahan daripada Bani Israel kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu apa kalau dulunya umat Bani Israel ini adalah merupakan pemegang amanah Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi ini iaitu mereka bertanggungjawab. Tapi sekarang ianya telah berpindah kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebagaimana kita tahu bahawa surah surah Hawamim ini adalah turun ketika akhir-akhir saat ketika Nabi kita sallallahu alaihi wasallam akan berhijrah ke Madinah. Jadi di Madinah bermulalah satu era baru dalam kehidupan orang-orang yang beriman. Iaitu yang pertama mereka akan menghadapi orang, orang Yahudi di sana. Dan Allah Subhanahu Wa Taala memberi, mempreparekan mind mereka, mindset mereka, iaitu bersedialah kamu sekarang akan berubah ke satu tempat baru di mana kamu akan menghadapi orang Yahudi dan orang Yahudi, orang Yahudi, Yahudi itu iaitu Bani Israel itulah yang dulu mereka ini memegang amanah yang diceritakan banyak tentang Nabi Musa, tentang Bani Israel, tentang Nabi Musa, tentang Bani Israel. Sekarang kamu akan menghadapi Bani Israel itu iaitu orang-orang Yahudi di Madinah. Sekarang kamu pergi ke sana, kamu akan dapati apa yang mereka lakukan, sikap mereka, perangai mereka, kamu akan lihat bahawa Allah Subhanahu Wa Taala akan memandu kamu. Menjelaskan kepada kamu ini perangai mereka dahulu. Sejak daripada dulu lagi, sejak daripada bersama-sama ketika dengan Nabi Musa alaihi salam. Jadi itulah sebenarnya yang dikandung oleh Hawamin. Sekarang kita cuba tengok pula apakah secara uh, ringkasnya setiap daripada surah-surah yang ada ini. Surah yang akan kita lihat pada malam ni ialah yang akan bermula dengan surah Asyura. Karena semalam kita telah menceritakan dalam sesi sebelum ni, kita telah menceritakan tentang surah Fussilat eh. Sekarang kita lihat pula Asyura. Asyura ni dari namanya kita boleh faham eh. Namanya adalah Asyura. Asyura ertinya ialah perbincangan. Ertinya ialah kita bukan hanya membuat satu keputusan secara individu, secara seorang diri. Walaupun kita mempunyai kuasa. Walaupun kita ni mungkin kita kata kita ni adalah orang top. Ha dalam sesuatu badan, organisasi dan sebagainya tapi kita mesti juga bersama-sama dengan orang bawah berkongsi dengan mereka bertanya kepada mereka berbincang dengan mereka itulah sebenarnya suruhan Allah Subhanahu Wa Taala dalam apa bentuk sekalipun sama ada parlimen ke sama ahli hal wal aqdi ke sama apa apa-apa sekalipun bentuk nama itu tak penting yang penting ialah berlakunya syura di antara orang atas dan juga orang bawah sebagaimana yang dipraktikkan oleh nabi kita sallallahu alaihi wasallam Eh, di dalam hidup beliau, dalam hidup baginda sallallahu alaihi wasallam semasa berada di Mekah dan juga berasus semasa berada di Madinah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala memberitahu surah ini dengan nama surah Syura untuk menunjukkan kepentingannya surah ini iaitu kesatuan orang Islam. Eh. Surah ini dikatakan oleh setengah ulama bahawa ianya turun sempena dengan perjanjian Aqabah eh. iaitu perjanjian di antara Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga orang-orang yang datang daripada Madinah sebelum daripada baginda berhijrah setahun, dua tahun, tiga tahun ke Madinah al Munawwarah. Jadi itu adalah uh, Ashura uh, dan Allah Subhanahu Wa Taala satu keistimewaan dalam surah Ashura ni Allah Taala menyebutkan semua sekali nabi-nabi yang kita gelar sebagai ulul azmi eh. ulul azmi bukan aulu eh ulul azmi ulu ni yang mempunyai ulu yang mempunyai yang mempunyai al azmi maknanya keazaman iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Isa alaihi salam kemudian nabi nabi uh, Uh, apa Nabi Nuh alaihi salam kemudian Nabi Musa alaihi salam dan kemudian Nabi Ibrahim alaihi masallatu wa salam jadi kesemua nabi-nabi itu yang kita panggil sebagai ulul azmi diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam mana di dalam surah asy-syura seterusnya insyaallah kita akan tengok pula uh, iaitu surah seterusnya yang datang selepas daripada surah asy-syura dalam susunan mushaf ni ialah surah az-zukhruf surah az-zukhruf Zukhruf artinya ialah perhiasan. Perhiasan artinya apa yang dinampak oleh mata. Kadang-kadang perkara itu sebenarnya adalah tidak betul. Tetapi ia hanyalah perhiasan sahaja. Ha, sebab itulah surah ini banyak menceritakan tentang emas, perak, kan masalah-masalah materialism, kan masalah-masalah uh, zahir yang nampak eh, pada mata manusia. Oleh kerana itu, ulama-ulama menyebutkan bahawa tema tema kepada surah Az-Zukhruf ini apa? Iaitu fitnatud dunya wa zukhrafud dunya. zukhrufud dunya. Iaitu apa? Iaitu fitnah dunia, cobaan dunia, apa-apa perkara yang menyebabkan manusia hidup atas dunia ini terfitnah, ter terpukau melihat dengan terkejutnya akan ter, ter, menyebabkan mereka ini mungkin terselewen daripada agama Allah Subhanahu Wa Taala kerana melihat perkara-perkara ini. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala senaraikan dalam ini menceritakan dalam dalam surah ini macam-macam perkara itu hidupan dunia kenapa manusia ini tertipu kadang-kadang manusia menjadi sesat kerana perkara-perkara ini dan macam-macam lagi lah dan Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan dalam surah ini tentang Nabi Isa alaihissalam. Kenapa? Kerana Nabi Isa ni Ha, merupakan satu simbol kepada kezuhudan eh. kezuhudan artinya itu meninggalkan dunia tidak mahu terpengaruh dengan dunia dan sebagainya jadi simbol pada kezuhudan itu terletak kepada Nabi Isa AS ha, sehinggalah ramai ha, di kalangan yang dikatakan sebagai pengikut Nabi Isa ni telah membuat satu perkara yang dinamakan sebagai rahbaniyah iaitu meninggalkan dunia ni lari daripada dunia ni. Kenapa? Kerana untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itu adalah ajaran yang dikatakan daripada Nabi Isa alaihissalam kerana simbol Nabi Isa adalah merupakan kezuhudan. Jadi kezuhudan daripada dunia ini adalah menunjukkan kepada jangan terpengaruh kepada mata benda dunia dan juga fitnah-fitnah yang berlaku di dunia. Allah SWT ceritakan perkara ini dalam surah Zuhruf. Seterusnya, seterusnya Allah SWT membawa kita kepada surah yang seterusnya mengikut aturan mushaf ialah surah ad-dukhan dukhan artinya ialah asap eh. jadi surah ini dikatakan turun ketika berlakunya kemarau di Mekah eh. kemarau yang menyebabkan tidak ada makanan hendak dimakan menyusah orang-orang kafir Mekah ni terasa susah eh. selepas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa kan ha, jadi maknanya di sinilah surah ini nak menunjukkan menceritakan kepada apa iaitu kadang-kadang eh, -kadang, Tema daripada surah ni Allah Subhanahuwataala gambarkan dalam surah ni ialah apa? Kadang-kadang ada manusia yang tertipu dengan kuasa dunia. Mereka ada kuasa, mereka rasa hebat Mereka rasa mereka ni boleh buat semua benda. Tapi Allah Subhanahuwataala ingatkan ni. Eh. Tengok kemarau pun mereka tak boleh nak settlekan. Bagaimana mereka akan selesaikan masalah-masalah kehidupan? kalaulah tidak percaya kepada Allah Subhanahuwataala. Jadi Allah Taala tunjukkan ni melalui surah Dukhun ini bahayanya orang-orang yang mempunyai kuasa dan mereka tertipu dengan kuasa itu. Mereka rasa bahawa dengan kuasa ni mereka boleh buat semua benda sedangkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak beritahu sebenarnya kuasa ini tidak ada apa-apa cuma amanah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Oleh kerana itu sedarlah kalau kita mempunyai kekuasaan walaupun sedikit kemungkinannya, jaga-jaga kekuasaan itu kemungkinannya akan membawa kita kepada jalan yang tidak benar. Itulah Allah Subhanahu Wa Ta'ala ceritakan dalam surah ataupun tema kepada surah Ad-Dukhan. Seterusnya, dalam surah yang terakhir, insya Allah kita akan lihat iaitu surah Al-Jaziyah. Al-Jaziyah ni artinya ialah duduk duduk melutut. Melutut ni maknanya ialah duduk menyerah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, duduk merasakan tidak mampu lagi untuk berbuat apa-apa, seorang yang tunduk, seorang yang menyerah diri, seorang yang sudah tidak mampu lagi untuk melawan. Jadi itu nama dia Al-Jasiyah. Ini adalah satu peristiwa, satu keadaan Allah Subhanahu Wa Taala nak gambarkan eh. Gambarkan apa? Iaitu itulah keadaan yang berlaku nantinya di hari akhirat nanti. Jadi manusia-manusia akan al-jasiyah di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apakah tema surah al-jasiyah ini? Ulama-ulama menyebutkan bahawa temanya adalah janganlah kamu takabur. Khutur takabur iaitu bahayanya kita ni takabur terhadap Allah Subhanahu Wa Taala ataupun kita ada di atas dunia kita ditakabur. Kita tahu semua bahawa iblis telah dihalau daripada syurga. Iblis tidak mahu menyembah kepada Adam AS. kerana apa? Kerana dia takabur. Dan dia rasa bahawa dia ni lebih hebat kerana diciptakan oleh Allah Subhanahu ta'ala daripada api. Jadi perasaan takabur ini abawa wastakbara abawa wastakbara dienggan dan jadi takabur adalah merupakan sebagaimana yang disebutkan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam la yadkhul jannah man kana fi qalbihi habbatu khardalin min kibrin tak akan masuk syurga siapa-siapa pun jika sekiranya ada di dalam hatinya walaupun sebesar biji sawi daripada takabur jadi ertinya di sini ialah bahayanya takabur ni Allah Subhanahu taala gambarkan dalam surah Al-Jasiyah ini sebab itulah Allah Subhanahu wa taala menceritakan perkataan-perkataan takabur sini antaranya ialah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan yasmau ayatillah tutla alaihi thumma yusirru mustakbiran Allah Ta'ala ceritakan tentang orang-orang yang tidak mahu beriman ni. Mereka mendengar ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang semua ayatillahi tutla alaih. Mereka mendengar ayat Quran itu dibaca kepada mereka. Tetapi yusirru mustakbiron. Tapi mereka yusirru keadaan berterusan. Mereka ini berada dalam keadaan takabur. Tidak mahu mengikut tak mahu. Akhirnya di hujung surah Al-Jasiyah ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan satu perkara. Iaitu Allah Ta'ala sebutkan Walahu al-kibriya fi as-samawati wal ard. Walahu al Baginya sahaja, bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala sajalah al-kibriya. Yaitu kalau kita nak kata sombong, kita nak kata kehebatan, kita nak kata yang sepatutnya, yang sepatutnya, yang takabur itu, yang merasa besar tu, yang besar sebenarnya adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Manusia-manusia semua kita ni adalah fuqara ila Allah sebagaimana dalam ayat yang sebelum, sebelum daripada ni kita telah baca. Ha, jadi itulah Uh, beberapa perkara yang kita boleh uh, lihat insya-Allah dalam juzuk yang ke-25. Jadi insya-Allah kita harap kita sama-sama dapat membaca juzuk yang ke-25 sama ada hari ini ataupun esok setakat itu saja dan moga-moga apa yang kita buat ini akan dapat mendekatkan kita kepada memahami seber daripada juzuk yang akan kita baca ataupun surah-surah yang kita baca sebentar tadi iaitu surah Fussilat, surah Syura, surah Az-Zukhruf, surah Dukhan dan juga surah Al-Jasiyah. Aku ul kauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum jumpa lagi insyaallah di dalam sesi yang akan datang wallahu aalam bisawab wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh